Kau suka motor? Tak. Kau tahu pasal motor? Tak. Apa yang kau tahu pasal motor? Tak. Kalau macam tu, jom kita pergi. Sana. Saya budak tibet. Apa? Ingat perempuan tak boleh terdipin motor ke? Saya budak tibet. 30 jus. Kacang je. Saya budak tibet. Saya ada degree. Tapi tak salah kan nak belajar kemahiran? Saya budak tibet. Umur 16 tahun pun boleh je belajar kemahiran. Saya budak tibet. Nak belajar overall, masuklah kemahiran. Saya budak tibet. Saya pun pandai masak. Saya budak tibet. Tapi nak motor. Boleh je belajar kemahiran. Saya budak tibet. Budak tanah pun boleh masuk kemahiran. Kami dari Giat Mara Batu mengucapkan selamat.